Nasikan 10.000. Jam 9. Jam 10 lagi. Mandi-mandi dom lagi. Ayah nak pergi mandi-mandi dom. Ha? Masih letak tu? Ha? Dah setiap minggu. Bawa ke mana? Kemanakan. Dua orang saya bawa anak-anak. Sendir. Pasir. Dom. Mari ke sana kan? Anu, halal ke dom. Ganti dom. Oh, kira di. Bau sana, rapi tu. Baru dekat saya. Sudah 2 minggu ini. Sudah tak salah 3 minggu. Oh ya, tetap hari ini. Ya, tak kira kan. Dan serat-serat itu